Một đợt Donati nó về sớm này. Đợt Donati nó về sớm này đi. Mà lên đi về sớm đó kìa. Ni pertama nah, rasa suka pak. Ni aku megoh ni. Ni capung ke apa, tiga perkara ni. Kita nak ke apa? Tanya ya mak, tak apa, cek boleh. Tengok leh kertas tu ada yang mak tulis ya, ada leh kertas tu. Bambrung lohit. Ke akan sup khom kuguh. Orang nyakit kuguh boleh. Rabuk memuian kong lewet. Nah, bambrung lohit. Lepas tu rabuk memuian kong lewet, darah tak molek. Darah jala, darah sumak, darah setuk. Orang darah sepik. Nah. Makan nasi dah budak ni. Alhamdulillah. Penja fok lewet nah basuh darah. Patu hak kuam dan, kuam dan ni ya baca capu saudak nak contoh nampun contoh patu ketiang. Nama apa som ruangkan tang tu kuan. Ni kuam dan nah, kuam dan boleh nama apa ni. Nama lima rok kaiman nai lewet. Ni orang letih tak go darah pekak ada lemak banyak dia darah. Kolesterol, penyakit kolesterol darah, lemak banyak dalam darah. Darah jale tak itu jadi dari lemak. Ada kolesterol dia lekat di kulit, panang lok lewet jadi lagu mana panang lok lewet jadi itu. Jadi sepik nah, panang lok lewet jadi sepik nah. Pun panang lok lewet jadi sepik. Orang panggil nak jadi apa? Nak jadi mana ni gambar dia? Nak jadi panah lok-lok sepik nak jadi lagu ni. Jadi darah jalan tak boleh. Semua pahit dah. Pahit sepik eh. Pahit air kita sepik tu. Mana ni. Tengok panah lok-lok sepik sikit. Duk mana panah lok-lok sepik ni. Dodok. Panah lok-lok sepik ada gambar weh. Jadi orang darah sepik ni bahaya ni. Jalan semua pahit sepik tu. Pahit. Aspek lah, jalan tak boleh. Lepas tu nak jadi tembok banyak, nak jadi kuam dan tinggi. Kaiman banyak. Tak saruk bawaan boleh lah. Duk bawaan boleh. Tak ada surat ada siap dah tu. Tak bawaan ni payah sikit. Agar panggil itu dia tu. Bawaan. Lepas tu. Duk ek boleh. Duk mak ring boleh. Madu kuat kibat. Madu kuat hukroi lah. Kuat jai tu. Mak ring boleh duk disan nyakit kuning eh. Lepas tu akan non melak. Tahu ni orang ambil akan non melak 20 tahun pun ni. Cuba komen sikit lagu mana makan dia nanti bawa tak ya. Lagu mana yang makan ni. Yang mak tak yamin tapi. ya sebab non melak sebab gapo tu pula. Cuma setipan jadi mikom camdi. Budak ni makan nak cidik tu. Makan cidik. Makan cidik tapi yang makan sumuk gelap perut. Yang makan ikan ayer tak sirai lah gelap perut pula. Usin luar COVID. Rup puak sisak sakit kepala nah. Kan rup lom nyakit angin. Lepas tu rup hop hut leloh leloh. Leloh boleh nah leloh. Lepas tu rup mata nyakit mata. Boleh nyakit mata nah. Satu pot fan. Pot fan boleh sakit gigi. Lepas tu nyakit mutah, wahi mutah. Lepas tu kap simhat nah. Rohok dah tekok kalau kita makan, tak ada rohok nah. Sedap. Lepas tu tom-tom si asik sakit tekok boleh. Pada komo air dia ya. Kita pening air komo. Ya bunuh bunuh kumel. Weras dalam tekok kita. Tom si asik ni sebab weras bakteria gapo tu. Ya boleh bunuh. Lepas tu gapo ni? Kap lum lek kuam chu ne ka pot lam sai lek lam sai thong u thong phu ko mu pru chu yoi ahan kap pasal apa kap payat pi parot chu rak sa di pikan rak sa ru lam sai lek kampot chu siat chu kap pasal wa kecing tak tubik ne orang jadi pun orang ni jadi tom luk mak tu kecing tak tubik sumak orang panggil sekak sepo pahit dia kepek. Pahit yang kepek yang jijok yang tindih eh. Cik tak tubik. Buat tahun lu mak tu. Boyo makan tu ya sengih. Tahun lu mak tu kecil sengih. Buka yang lagi boleh kecil sedap. Kalau kecil, kecil senuk, kecil soong, kecil tak tubik mana. Bik khol. Bukai, bukai karai, bukai kecil dedah. Kecil dedah, kecil tak suk. Yalah juga, boleh juga. Kecil senuk. Kat pasal wak tu, kecil banyak. Mudah kecil sedap kecil. Lepas tu salamit new. Mit new ni batu karai.
và tu sườn sa mạc thập phạ tham phê à nhiều ya tế nè bút tít tít tạ cụ mà là cụ cụ đôi là cần limu sọ mò mò yếu sử dụng dầu nè à tu mà kế cụ cụ wow cụ pagi pagi wow cụ wah suko bút tít tít mà là cụ cụ nè mulai nanya ya mak gapo tu ada tu katiam lek kai ha telo kai cik fong ha pasom nak pai thot lu kin sot sot boleh one win one tito kan 1 bulan okey panggil bukan titi mapu tak kukuk mula okey panggil tak meleh tak ada nak meleh koler kok hidup mula titi ya ha titi tak lawe gu nggih patu gapo ge enman mandu oleh anak nah oleh anak usaha ni boleh anak insyaallah nah ni oleh tunam di nah la sarut ton lumak tu ah ni kecil tak tubik ni dekat sebab ton lumak ke nong nai nano dale tu kat macam dua konsatri nah hari uzu uzu tak uzu ya di kursi gitu macam dua ma poketik tu macam dua ma poketik nah patu mudah beranak orang okay, ngandung tua dekat-dekat nak wanak okey cek akan puak asyik sakit gapo-gapo ni makan nah anu kung jing okey ada sedak pe plau okey ada sedak ni okey dah ni okey sikit ke banyak makan sikit patu hok butir pula dah ya butir dah kat debu debu dah yang makan debu dah lah okey dah pian nyakit-nyakit pa bisa ingat lagi japa eh kau bisa bisa eh? Makan sikit je bang. Banyak sikit. Tambah sikit. Kalau tak rasa apa tambah sikit. Makan hak-hak debu tu hak yang mak wida. Lepas tu cuy bi mulut nah. Mulut hak pesan bi mulut nak wida nak wida kejak mulut ni. Eh, mulut kita ni tino yo duk tak ada gatung mana hidup lah perut duk lombek. Kadang-kadang dia yo gelombang kena dak oh lucu jatuh lah. Jatuh mulu. Ha tu antara tino. Ha? Ada oi jatuh mulu. Yo duk dia duk gelombang waktu dia sport di sport hakula eh. Ha ada sayap 12 eh. Sayap ni betul. Tengoklah gambar dah kita dah. Ada. Ayo gelombang. Eh tapi tino tak boleh hunga-hunga lopak-lopak je kena bring jatuh. Unuh lah. Dia sport hakula. Oh muda lah apa dia tua, kulak apa tua. Ujian ni kulak. Pak ni bib mulut nak kemah. Ha kemah mula. Mulut dia tu. Betina nah. Ha ya ya tak ada gatung mana di dalam tu. Ya duk dengan gapai gatung dengan lene-lene duk pegang gitu ya oleh perut. Betina nah. Mulut. Lepas tu ketap tu tak maksib. Penyakit tap mata kuning. Ruk tap nah. Cuy rak saruk tai seum. Ha pen ruk piu nang boleh juga nah ruk piu nang ruk reang nyakit kurak badeh ruk kelak. Nyakit kurak ah. Kurak panah ruk hu fai ruk kerak. Patu ke akan puak tanang kai. Sakit tubuh lenguh. Lenguh lupuh, rumatisan sakit seni. Puak tangko nah, ke nak cha kebah. Kap nam dom kau satri lepas anak lepas tino lepas wanak. Susu banyak. Ke pom ruang. Banyak kau nah. Tu pom ruang boleh juga dulu hambu. Gapo ni? Kim bet nai tambah semarai. Mai pasom kedai kim plau kedai pasom kedai pasom kafe seneng. Sedap pasom kafe pasom susu. Molek kali susu kambing. Ya ayu pesi pengkuam dan tong kin jarum payaban. Talot ta cak kin ruam kap habatu sodak dai mai boleh nah boleh tak ada ada lagi orang panggil mabuk dengan ubat ni tak ada lagi sebab yo habatu sodak ni yo kakah gula so pengetum ma pula ada benar gitulah dia badik dia tak ada mabuk tak ada mabuk tak ada lagi lah temu tapi kalau dia nak mabuk yo sendiri sore yo yang mabuk maka banyak-banyak ada dia orang-orang pening pites pemabuk lah. Habis gerai nak bangun tak boleh. Ada juga lagu tu. Tapi kalau makan dengan ubat lain tak ada bunyi mabuk lagi. Kuandan lagi makan kuandan tu. Ubat kuandan dia tak boleh tinggal. Baca dalam tu tengok eh. Baca dalam surat dia tengok tu. Baca dalam tu tengok.